dah rancang kan? Wonder Boy. Jangan Boy ni. Boy. Bobo Boy. Coconut. Galaxy. Ada bug? Coconut. Ada Barbie. Ya tu. Aduh. Dubi. Aku akan. Okay. Ah. Boy ke girl? Girl. Yes. Yeah.
Bye.
password? Why? Huh? Why? Why password? Okay.
Mm-hmm.
why I have no health. I died. Go down.
kudai. Trying to do it. Yes.
Dang.
Ada pun.
Bye bye, Johnny.